You ni cuma you tengok air dah berlapir-lapir, panas. Ini semua idea you. Sebenarnya Korean tak semestinya kena style-style penuh. Saya kena cak, cak. Korean tak semestinya kena style lapis-lapis. Satu lapis je you dah nampak Korea. Ya, yeah, I nak cari yang very light and airy yang I boleh pakai mana-mana je, yang boleh pair dengan mana-mana je. Kan senang. Nampak tak I sekarang ni? Nampak. Sekarang ni macam I buat pasang alam dekat sekarang badan I. Yang duduk tercangak sebelah you ni, nampak tak? Bila dia ada kat sini? You lagi tadi duduk pop-pack sana sini. Cantiknya. You tak nampak, you tak ada mata, I ada mata. Wow. Ini baru betul nampak tak dia punya berkepak sini. Barulah nampak boleh pakai dengan rantai kat sini. Tu. Pakai dia saja pun boleh, dengan seluar pun boleh. Cantik-cantik macam siapa designer dia? Siapa designer dia ni? Tengah-tengah ni. Siapa kat tengah-tengah dia buat surprise awak? Itulah tu. Wow. Wow. Dia pusing sini, dia pusing sini, dia pusing sana. Kita mencari-cari siapa designer dia. Tapi betul. Macam kenal lah designer itu, dia. Itu nampak macam famous. Nampak macam very famous. Saya. Hai, assalamualaikum dan salam suka sangat. Dan anda sedang menyaksikan kami di Suka Slab. Dan of course Faizul. Betul. Anda sedang menyaksikan saya, Haili. Dan kita ada Dinas Mokhtar. Kita ada Dinas Mokhtar. Betul tu. So korang semua sudah sedia maklum. Nampak sampai tersasu-sasu cakap sebab punya nervous. Kita punya designer ada kat sebelahnya. Takut rasa. Semua orang dah tahu. Seorang pelakon, seorang host juga, seorang model. Seorang model. Itu tak masuk award lagi. Betul, itu tak masuk award lagi. Kita ada macam-macam award yang telah dimenangi dia. Tapi sesuailah dengan rekaan Kak Dinas sendiri. Simple. Betul. Everyday wear. Tak adalah macam complicated sangat pun. Betul tu. Sekarang ni kan kita nak tanya Kak Dina lah kan. Penonton-penonton kat luar sana mesti nak tahu sekarang apa perkembangan Kak Dina sekarang. Dinas baru saja ialah butik baru nak launch. Okey. Di Shah Alam Section 13. Oh, Shah Alam. Sebelum ni kita hanya kalau orang mengikuti perkembangan Dinas, hanya buat maternity dan nursing kan. Betul. Di mana baju menyusu dan juga baju mengandung sahaja. Dan baju budak-budak. Tapi sekarang ni kita telah mengembangkan sayap kita orang kepada desain untuk smart casual lelaki dan juga wanita. So basically kita buat semua benda. Semua jenis pakaian, bukan sahaja mengandung dan juga menyusu. Dan Dinas nak buka restoran juga. Sekarang satu dah dibuka di Bukit Jelutong. Satu lagi akan buka kat Section 13. So basically kat bawah dia restoran, korang dah makan-makan dah kenyang, naik atas shopping. Itu memang Korean style lah rasanya. Bawah kafe ada sebutik. So at least bila perut kenyang, bila kita nak shopping, kita lagi senyum lah. Kalau perut lapar, semua benda tak kena. Tak selesa nak memilih pakaian tu. Bila dah kenyang, senang. Betul Faizul. Okey, Kak Dinas, macam Kak Dinas cakap tadi, memang semua rata-rata rakyat Malaysia pun tahu sebelum ni Kak Dinas punya line up memang semua about nursing. Betul, kan? Betul. Untuk ibu-ibu. Jadi macam mana bertercetusnya idea untuk the new line up ni? Untuk sebab Dinas, casual ni? Kak Dinas dah collaborate dengan my mom. Okey. So bila collaborate dengan my mom, mom cakap kenapa tak nak buat apa benda yang lagi semua orang boleh pakai. Sebab maternity and nursing very niche market. Maknanya dia memang khas untuk ibu-ibu yang menyusu dan juga mengandung sahaja. Kenapa tak sebab since kita dah ada kita punya own factory, kita ada manufacturing company sendiri. Jadi dah ada kilang sendiri, kita boleh buat apa sahaja. Betul. So salah satu daripadanya ni lah. Korean shirt. Korean shirt. Itulah. Nak tahu juga kenapa Kak Dinas pilih Korean shirt? Kenapa tak pilih macam Manila ke, Thailand ke? Why Korean? Okay, material dia is from Korea. The crepe is from Korea. This is Korean crepe. Okay. Dan selain daripada itu, my mom suka sangat drama satu drama Korea ni. Dia punya actor yang actress yang dia minat kat dalam cerita tu pakai something like this. Mana inspirasi kata orang daripada baju yang dia nampak dalam series tu. So dia punya dia bukan macam normal shirt. Dia ada potongan di sini terus sambung kepada tangan. So dia macam dia punya pola untuk buat baju ni lain daripada yang lain lah. So dia bukan macam normal shirt sebab dia ada cut daripada sini dan juga kalau kita pusingkan ke belakang dia pun ada belakang tu ada ni juga. Dia macam ada arch bulat macam tu. So it will complement our body lah. So dia nampak baggy dan bersahaja sebab style Korea kan dia simple loose dan kan? Airy betul. So it's the trend now to wear baju macam ni. Jadi kita orang macam okay why not kita buat
Dan kita dapat material yang paling best and it's also from Korea. So we decided to bagi nama Korean Shirt. Wow. I see. Okeylah, lepas ni mungkin ada upcoming Anyong. Betul. Betul, betul. Mesti ada banyak lagi. Ya, yeah, mungkin ada lagi banyak. Okey, kalau kita perasan dekat sini ya, Nina, kan, kita boleh tengok this is the different actually. Dia punya lengan dia. Betul. Yeah. Ini kita panggil something like bat wing ke, kan? Yeah. Betul tak? Tapi yes, dekat tangan. Jadi dia kalau orang yang tinggi macam Dinas, dia akan pakai, kita akan pakai sampai sini lah. Tapi for the more petite, more comel-comel, then it will turun sampai ke bawah sikit lah. So memang design dia macam ni, dia macam nak cakap short sleeve bukan short sleeve, nak cakap long sleeve bukan long sleeve. So it's like just three quarter kind of thing. And then dia flowy, dia bat punya wing, tapi dia tak lampau, tak terlampau besar sangat sebab saya takut dia terlampau sini kembang, sini kembang, nampak punya kembang. So yes, dia kena macam ngam-ngam just to compliment the shirt. Ya. So kalau kita tengok pun dia punya jahitan sangat kemas, Aileen. Sangat. Betul. So kita nak tahulah Kak Dinas jahit sendiri ke? Mesti dah ada. Jahit sendiri tu taklah. Tapi design tu ada. Ramai orang tak tahu yang Dinas boleh melukis. Wow. Lukisan daripada Dinas. So cuma design inspired by the cerita lah, cerita Korea yang memang watch tu. Idea dan stylish tu daripada Kak Dina sendiri. Tapi cuma kita tukarlah, tweak a little bit untuk disesuaikan dengan kita punya market. So I saja buat button sampai ke hujung ni. Okay. Supaya nanti kalau kita pakai accessories, kita boleh keluarkan kat sini. Yes. Kan, kalau kita pakai rantai kan, bagi mereka yang suka pakai turban, diorang pakai je turban, tapi sini kan akan nampak still. So you boleh pakai rantai yang pendek dan nampak dia terkeluar kat sini. Kan style macam tu kan? Yes, betul. So tapi kalau mereka yang pakai tudung labuh, dia boleh pakai rantai yang sedikit. Ataupun some people dia suka ikat tudung bawah tu dekat sini kan. Maknanya sesuai untuk semua golongan. Baik yang memakai tudung, baik yang tidak memakai tudung pun boleh juga pakai, no problem. Mungkin ramai yang tertanya-tanya mengenai harga. Harga dia mesti siapa nak tahu. So okey, dia harga dia $169 sahaja. $169 dengan dengan kualiti kain yang sangat best. Yes, betul. Ya, tak panas. Allah. Dan tak senang crumple dan easy to maintain. Tapi kejap lagi kita nak tanya lagi Kak Dinas lah mengenai baju ni semua kan. Betul. Tapi sebelum tu kita rehat dulu lah sebab kita nak try ke apa, betul tak? Hari ni nak try kan? Yes, hari nak try, hari nak pakai. Ya. So, korang stay tune. Jangan ke mana-mana. Jumpa lepas ni. Hello guys, so korang masih lagi bersama dengan saya Faizul dan Dinas Mokhtar. Hello, terima kasih kerana masih lagi setia bersama dengan kami. Yes, betul tu. Tapi sekarang ni mana isteri saya hilang? Isteri saya hilang. Dia cakap dia try baju, tapi itu dia. Itu dia. Wow. Wow. Kalah pemilik. Pemilik dia rasa macam pusing tak? Tapi betul Faizul, memang baju ni ringan dan tak panas. Wow, nampaklah, nampak dia selesa. Macam saya pakai-pakai tadi Kak Dinas, terus pergi 100 meter lari. Wow. Dahsyat. Sekarang kita tengok kat situ. Ya. Ada warna putih, ada warna hitam. Selain tu ada warna lain tak Kak Dinas? Tak ada, ada dua color je. Kenapa macam pemilihan color tu dibuat? Kenapa hitam putih? Putih dan hitam sahaja. Sebab saja nak buatkan dia putih hitam saja sebab kebanyakan desain-desain yang lain semua macam-macam warna dia. Betul. Tapi untuk khas untuk Korean shirt ni memang ada dua warna sahaja. Dan memang yalah, sebab black and white is everlasting. Betul. Dan senang untuk kita match. Betul. Dan you nak pakaikan, padankan dengan seluar boleh, nak padankan macam yang you pakai sekarang sebab ni. Sebab saya boleh. Orangnya very petite kan. So boleh je pakai. Senang lah kata orang tu nak stylish sebagai, kan. Dress pendek seperti itu boleh juga. Dan tanpa accessories pun it's okay already. Wow. Kalau nak accessorize kan boleh tambah dengan accessories sebab dia simple dan dia hitam putih, you boleh padankan dengan apa
apa sahaja. Ya, betul tu. Sebab tu kalau kita tengok Hailey pakai macam ni, simple macam ni, tapi dia look nice and elegant, kata orang tu. Betul, nampak? Dia upgrade sikit. Yes, kalau sebelum ni nampak macam biasa-biasa, sekarang Hailey nampak macam adik Dinas Mokhtar. Adik Dinas Mokhtar, barang sampai. Dia pun barang order. Barang sampai dia jadi macam ni. Dia jadi macam separuh ketinggian ni. Tu kita nak tanya juga, daripada segi saiz Kak Dinas. Baik, kita ada saiz daripada XS hingga ke XL. Wow, yang Hailey pakai ni, Kak Dinas? Yang ni M kot rasanya. M atau S, tak sure. So maknanya depends lah dekat penonton di luar. It's very easy kan. Ada saiz yang paling kecil dia, XS. Dia baggy. Jadi jangan ingat macam kalau orang yang petit yang small size XS, bila dia pakai dia rasa macam besar, juga. Tak, dia punya design memang design airy, design yang very flowy dan baggy lah. Jadi jangan ingat benda tu macam rasa macam XS pun besar juga. Tak, dia memang size jenis oversize. Dan because of the cutting macam ni, dia ada potongan di sini, di depan dan juga di belakang. Dia menampakkan dia lagi sini kecil tapi bawah dia kembang. A-line dia. Sama juga dengan dia punya tangan, dia A-line sedikit. Kalau dia tengok kat sini kan, dia kembang sedikit. So dia memang design dia begitu. So korang memang patut dengar kata tangan kat Dina. Tangan ni my favourite part lah, Faizul. Kan? Yes. You rasa selesa? Ya, rasa selesa. Dia macam tak adalah orang kata apa, dia tak terlampau ketat. Dia tak terlampau besar sangat. Setengah baju ni kadang-kadang bila dah besar, dia besar sangat. Yes. Yang ni kira okey je, sengam-ngam macam kat Dina. Kalau dia besar sangat, dia nampakkan kita punya tangan besar. Betul. Dia ngam-ngam je. Dia punya cutting dia tu. Korang memang patut dengar cakap kat Dina. Sebab Kak Dinas antara pemenang The Most Stylish Award. Kalau korang memang patut dengar sebab diorang ada mata, kata orang tu. Ada taste. Betul. Tu kalau tengok jenis kain ni kan, kain dia sangat nice, dia quality tu. Jadi cara dia, basuhan, cara penjagaan dia macam ni? Macam rasa campak di dalam washing machine. Boleh. Semudah itu lah. Kita tak ada masa ya untuk hantar ke dry. Semudah itu guys. Atau kena hand wash pun tak perlu. Campakkan di dalam washing machine. So maknanya penjagaan dia sangat-sangat mudah. Korang tak perlu risau. Sebenarnya Korean shirt ni, the unique part about it is that depan dia ada lining. Tapi dia dua lapis. Dia dua lapis di depan. Ada lining. I can feel tapi that. Tapi belakang dia tak. So, depan dia saja je buat double lining sebab saya nak dia berat di depan. Dan saya tak boleh buat double lining di belakang juga sebab nanti dia akan tebal sangat. Betul. So, belakang tak ada masalah. Satu layer sahaja. Depan dia memang saya letak dua. So, kalau dia double lining, maknanya dia lagi terletak lah. Dia tak adalah ke belakang. Dia berat ke depan. Dia berat ke depan. Dia tak terlalu ringan sangat. Tak. Betul. Tapi walaupun kita double di depan, it is still light. Dia masih lagi rasa ringan. Yang paling penting sekali sekarang ni, I think memang trend minimalist. Betul. In everything pun. Saya rasa kalau tengok Kak Dinas sendiri pun, penampilan Kak Dinas harian stalking. I'm stalking the stories. So kalau tengok selalu, kalau lain daripada berlakon. Kalau berlakon kita tengok Kak Dinas ni selalu macam-macam baju ada. Kalau keluar TV macam-macam hebok lah. Tapi kalau keluar, normally memang Kak Dinas very simple lah. Jeans, t-shirt, jeans, slipper. Yes. No makeup on. Yes. Yang no rambut kepuk-kepuk. No kepuk-kepuk and all. Sometimes je tie up je. So you can see that. Kalau korang semua tertanya-tanya mengenai yang baru menonton kami sekarang ni, yang tertanya-tanya mengenai harga dia, hanya RM169 sahaja. Korang boleh dapat kain yang berkualiti. Ringan daripada Dinas Mokhtar sendiri. Biggie style. Purchase sekarang ya. Boleh call saja kami di 039-226-2253. Ataupun korang boleh scan saja QR code kami yang ada di kaca TV anda sekarang ni. Very easy. Boleh scan saja ataupun call saja kami. Ataupun boleh buat pembelian melalui website kami di sukashop.com. Just add to cart terus. Betul tu. Dan selain itu juga, kalau korang buat pembelian, korang juga berpeluang memenangi hadiah misteri. Misteri paling penting. Betul. Siapa sangka kan, beli untuk isteri RM169 berpeluang dapat motosikal. Yes. Rezeki. Cara dia sangat mudah.
Korang hanya kumpul nombor daripada Haili. Isteri saya memang sangat excited sebab dia pakai baju daripada Dinas Mokhtar. Sorry girl. Very entertaining. Yes, very entertaining. Your wife are very entertaining. Yes. Dia sangat excited. So korang boleh kumpul daripada Isnin hingga Jumaat, 4 digit nombor, dan korang hantar sebelum 12 tengah hari hari Sabtu. Ataupun dengan setiap pembelian RM50 ke atas, korang layak memenangi hadiah misteri. Yes. Yang paling penting sekali, korang kena purchase sekarang lah. Yes, betul. Purchase sekarang, mana tahu dapat free saya dan motosikal. Betul. Wow. Okey, jangan nak tanya. Lepas ni kita nak tanya Kak Ninas macam mana cara penjagaan diri agar sentiasa kurus dan cantik. Kalau korang nak tahu, korang kena stay tune di Secret Celeb. Bye. Faizul dan Dinas Mokhtar. Dinas Mokhtar. Kenapa saya macam ni? Curialah. Model saya ni bagus. Ya, betul. Okey, alalang kita dekat Myeongdong Street ni. Myeongdong Street. Alalang kita dekat Myeongdong Street ni kan. Kita nak tanyalah kan, daripada seorang TV host, fashion designer, selebriti ni. Banyaknya. Betul. Okey, apa agaknya any idea tak yang untuk dipakai bersama Korean shirt ini? Okey, idea daripada belt yang Dinas syorkan. Sebenarnya kalau dipakaikan dengan palazzo yang memang jenis yang sangat baggy, bukan yang macam ni. Lagi yang ni lagi besar. Yang ni straight cut okey juga, boleh juga. Dan dia punya color merah dengan hitam sebenarnya cantik tau kalau dipadankan bersama. Okey. Tapi kalau you ada satu lagi palazzo yang lebih kembang, white, dia sebenarnya macam long skirt tapi dia sebenarnya palazzo. So bila kita separate kan dia seluarlah. Yes, seluar. Lagi cantik. Lagi cantik. Dan pakai dengan slipper je tau. Jangan pakai yang dengan heels ke apa benda, tak payah. Saya rasa saya tahu apa dia yang dimaksudkan. Dia, dia macam very flowy dan very bersahaja. And kain dia bukan yang kain tebal kan. Dia very nipis kan, tak very nampak flowy. So yang simple, tu lagi cantik. Nampak simple. Kan nampak simple, mudah kemas. Betul. Kalau rambut pun kalau I dah dapat imaginekanlah, kalau lah I buat fashion show dengan baju ni kan, I akan pakaikan macam tu. Lepas tu rambut model tu pun macam dia alat-alat ikat ikat manja macam tu, tinggi. Macam bun tak bun. Macam messy look. Tak ada aksesori, tak ada apa. Jalan dengan apa ni je, is either barefoot atau pakai dengan slipper Jepun je. So saya rasa yang Kak Dinas, isteri saya ni boleh kot. Ya, pakai dengan rattan bag okey tak yang kecil? Boleh je. Hello makeup artist, tolong angkat barang buat saya sekarang. Itulah, kalau kita nak tahu kan, pakaian yang Kak Dinas bawa hari ni kan, so dia memang sangat sesuai untuk pakai time bila ataupun bila-bila masa? Bila-bila masa sahaja, macam kita cakap tadi, dia ikut kepada kesesuaian tempat yang kita nak pergi tu. So, takkan nak pakai slipper Jepun dengan seluar baggy tu pergi Ritz-Carlton ke, pergi mana-mana ke, whichever exclusive hotel, tak boleh. Okey, tapi kalau you nak pergi macam, let's say you nak pergi beli barang ke, pergi shopping mall, window shopping atau nak pergi beli barang rumah, boleh pakai macam tu. Dan cantik. Sebenarnya kalau nak pergi ke holiday pun boleh. Tapi selalunya orang kalau naik flight, orang tak syorkan untuk pakai slipper Jepun. Tak tahulah. Betul some people memang pantang pakai slipper Jepun. Okey, macam Kak Dina selalu naik flight, naik pakai sport shoe. So, kalau nak padankan dengan sport shoe pun cantik juga. Sekarang kan kita ikut Korean punya style, dia orang pakai bulky-bulky. Yes, sport shoe yang tebal. So, let's say you pakai semua black
And then you pakai kasut putih. Handbag putih. Handbag yang jenis yang sling kat tepi. Betulnya. Yang sling tepi tapi kat sini. Lepas ni kita beli. Lepas ni kita beli. Rasa baik Kak Rina nak pakai hari ni yang kasut bahagi-bahagi tu rasa bersalah. Jadi I pun akan rasa tercabar lah juga kalau pergi sebelah dia. I don't know you. Pick another pose. Lagi tinggi please. Yang lelaki lagi lah tercabar kalau pergi sebelah dia. Lebih vitamin. Sorry guys. Tak apa. Tak apa. It's okay. Okay, kita nak tanya mengenai alang-alang tu kan. Kita pun dah borak panjang. Kita nak tanya pasal Dinas Boutique. Okey, Dinas Boutique baru akan dibuka di Seksyen 13 Shah Alam di mana dia di tingkat atas, di tingkat bawah tu Dinas buka restoran. So, building tu dinamakan atas dan bawah Dinas Boutique Cafe. So, dekat bawah you dah hati dah senang, bila perut dah kenyang, you naik atas untuk shopping. Yes, I like the idea. 13 Shah Alam, tapi Dinas ada restoran juga di Bukit Jelutong. So, yang itu is our central kitchen, dah buka pun. Sekali dengan event space, tapi we are going to launch yang the shop ni soon lah, insyaAllah, very soon. So please come over and eat and dine and shop. Mana dapat idea tu? Ada, sebab kita kalau kita bawa family kita keluar, anak kita hungry, husband hungry. Betul. So bila husband hungry, dia nak keluarkan duit pun susah kan? Betul. So kena make him full first. Bagi dia kenyang dulu. Lepas tu kita pula kenyang ke atas. At least ada tempat menunggu ya. Betul. Macam kalau minta apa saja pun okey, boleh je. Oi, tadi kita lupa nak tanya. Maybe kita ada last tips from Kak Dinas kan. Macam mana nak maintain Kak Dinas? Cuba bagi tahu dekat penonton dulu. Kita borak baju je. Tadi cuba bagi tahu dekat dia orang. Nak maintain berat badan. Healthy lifestyle ke? Healthy lifestyle is apa yang you makan setiap hari. You kena pantau apa you makan. Kalau you makan benda yang berminyak setiap hari, 4 kali sehari memang taklah. Memang susahlah untuk you maintain. Bukan sahaja dari segi nak menguruskan badan, tapi nak mengamalkan budaya yang sihat daripada pemakanan kita adalah sangat penting. Selain daripada kita kenalah bersenam. Okey, bila bersenam tu tak bermakna pergi gym. Kita mop lantai pun bersenam. Nampak tak tu? Kita basuh tingkap, kita basuh kereta pun berpeluh. Betul. Benda tu semua boleh dijadikan sebagai satu workout yang kita boleh lakukan kat rumah. Jangan bagi alasan. Asalkan kita berpeluh. Betul. Asal berpeluh. Asalkan vacuum kita ke anything. Vacuum ke anything. Tapi sebaik-baiknya benda yang banyak movement lah. Kalau vacuum ni, macam nak kurus. Betul lah. Kan? Aili balik ni mop rumah jangan lupa. Saya akan mop rumah. Demi sehelai baju. tak boleh mop. Okey, dapatkan sekarang guys. Kita borak-borak ni dapatkan sekarang. Kita punya Korean shirt by Dinas Boutique. Of course by Dinas Mokhtar. Hanya RM169 sahaja. Betul. Boleh call sekarang di nombor 0392262253. Ataupun boleh scan sahaja QR code yang ada di kaca TV anda sekarang ini. Scan sekarang ataupun boleh dapatkan di sukashop.com. Just add to cart and buy now. As simple as that. Dan selain itu, korang juga berpeluang memenangi hadiah misteri. Siapa nak bagi? Mingguan kita ada telefon bimbit. Bulanan juga kita ada motosikal. Dengan RM169 sahaja, korang berpeluang memenangi motosikal. Siapa nak bagi? Kita tak cari dia sangat mudah. Daripada Isnin hingga ke Jumaat, korang kumpul 4 digit nombor dan hantarkan sebelum 12 tengah hari, hari Sabtu. Ataupun dengan setiap pembelian RM50 sahaja. Betul. Jangan lupa, very limited. Jangan risau kalau korang macam tiba-tiba pergi shopping mall ada baju yang sama pula. Tak ada. Sebab dia sangat limited, eksklusif hanya di Suka TV. Ada dua warna iaitu pemilihan daripada putih dan juga hitam. Saiz daripada XS hingga ke XL. Cepat. Beli sekarang guys. Tunggu apa lagi? Korang tunggu apa lagi? Okeylah. Kata-kata terakhirlah daripada Kak Dinas untuk peminat dan penonton di luar sana. Okey. Apa sahaja yang kita nak pakai, pastikan anda selesa. Itu je. Wow, nampak simple tapi sangat bermakna. Macam outfit casual dia. So jangan lupa untuk dapatkan sekarang. Thank you very much. Terima kasih kerana menonton. Thank you for watching us. So stay tune untuk banyak program menarik di Suka TV. Hanya di Suka TV. Suka sangat. Jom makan takoyaki lagi. Jom. Takoyaki tadi dah habis.